Wow. Oh, akhirnya Iman dah buat. Iman, ini racun Man. Racun itu benar. Sekejap, ada projek sikit. So macam yang aku cakap tadi, aku ada projek sikit kat atas. So hari ni aku kat site sebenarnya, tapi ni dia, aku nak fly DJI Mavic 2 Pro. So yang ni sebenarnya member aku jual. Dia jual dengan harga yang bagi aku murah. So apa lagi, ni just nak try lah, sebab aku tak pernah fly drone. Sekejap. Yang propeller ni dia punya controller. Ni kabel untuk iPhone, lightning kabel. So untuk phone aku pakai USB-C, jadi tak boleh nak ni lah, tak boleh nak cocok lah. So nak fly tak boleh tengok kamera dia. So kita fly dulu, nanti baru kita tengok macam mana footage dia. Aku punya kabel untuk Type-C tengah order, dalam 2-3 hari lagi baru sampai. Ready? Ya bos. Tadi je sikit. Sana. Apa ni? Woohoo. Woo. Ke bawah kan? Di kanan. Woohoo. Sampai. Betul kena ni. Okay. So ni kawasan larangan. So dia auto landing balik. Lepas tu tak boleh fly lah. Next time lah. See you next time. Oh dia balik. Mission ni fail. Penat tu naik. Ambil lah, jom lah, turun lah. Tak payah termenung lah, tak payah fly. Next time lah. Sekarang ni hari tu kita orang dah try fly, aku dengan Hashim dah try fly Mavic Pro tu dekat atas rooftop tempat kerja kita orang. Tapi itu kawasan airport Subang, so tak boleh fly, dia automatic turun balik. So sekarang ni aku dengan Jai nak pergi fly dekat kau insyaAllah. Sebab situ je ada clearance. Aku tengok bagi Subang dan selamat daripada KP. Sekarang ni KP kan, so kita orang nak pergi fly. Kalau tempat terbuka sangat nanti kita ya, kita tangkap kan insyaAllah. Bawa ni balik. Face mask mana? Face mask mana? Satu ni. So let's go. Malas nak shoot video ke apa. Aku dah turun, aku dah naik motor, tapi tiba-tiba baru aku ingat yang tak bawa aku punya kabel, aku tak bawa aku punya memory card. So sekarang baru
Sekarang aku baru naik nak ambil balik. And tu dia Jai. Let's go. Fish. Woohoo. Sudah. Masuk YouTube. Bateri dah habis. Sebiji je bateri. Dah. Dah boleh balik lah. Tunggu next time. Petang ni sebenarnya. Petang ni It's editing time. Bye. hari ni. Woo, sekali tak nampak. Whoosh. Yep. Tada, AB Chokoja. Lepas tu, macam mana nak promote? Bruh. Ting. Apa? Tudu pun. Silau. Mampu dah silau, tak silau. Aku dah lama nak makan. Semalam dapat, baru boleh buka. Sebab malas ikut video. Jom. Dah. Nanti kau habiskan video ni. Ni selingan sementara tengah charge drone. AB Chokoja ni aku dapat daripada AB Chokoja Puncak Perdana. Aku dapat hadiah birthday. Bukan dapat, aku minta. Kalau tak minta siapa nak bagi. Sekarang kita orang dah bersiap-siap nak pergi fly drone dekat rumah Iman pula. Sebab nak ajak Iman tak pernah fly drone lagi kot. Aku rasa dia tak pernah kot. So aku nak ajak dia untuk main drone sekali. Bateri dia satu je, so guna selagi boleh. Aku tak fly lah, kali ni aku just shoot dia orang fly je. Pasal aku ambil footage drone. Ha? Ya. Macam kau pun lambat ni. Ha? Kau pukul 5. Salah. Berapa kali tinggal barang? Sedih lah. So, aku off day je cuti. Dia asyik edit lah video drone. Pakai Windows Movie Maker. Aku edit kalau 2 jam. Tunggu lah. 2 jam edit. Dengung depan laptop ni. Payah kot. Aku dengar macam Iman takut nak fly drone. tak takut, tak nak ambil risiko untuk rosakkan barang orang. Okay. Take off. Wah, ambil gambar. Oi, burung. Wow. Oh, akhirnya Iman dah buat. Iman, ini racun, Man. Racun itu benar. Sensor. Tu bang. Tekan. Lagi akan slow. Woo. Tekan habis. Oh. Tekan. Okey. Oh. Racun. Racun memang racun je benar. Naik drone. Drone stable tak? Payah nak cari.